Saya Azam datang daripada Rawang, dari tak jauh lah daripada Batu Cave ni. So kenderaan saya pakai Axia 1.0 auto. Okey. Sebelum ni banyak tempat yang saya carilah kan. Tapi bila dah usha-usha sana sini, jadi macam masih belum ada tempat yang berkenan, sebab saya nakkan performance bukan kadar bunyi lah kan. So satu hari tu member dia pernah buat dekat sini kan. So dia recommend kat saya. So LEPAK EXHAUST ni saya tak kenal sebelum ni. Dan selepas tu saya dah start review daripada tengok review orang daripada YouTube. So tengok daripada hasil kerja tangan apa semua, itu yang buat saya tertarik tu. So nak tengok custom exhaust ni macam mana sebenarnya. Sebab sebelum ni kita dah ready made, so lain cerita. So itu yang nak cuba custom. Okey. Satu yang saya first time saya buka saya dah macam impressed tau. Daripada skill dia buat apa nama welding tu, kita dah nampak dah dia punya workmanship dia professional, nampak macam cantik. So then dia ada ukuran-ukuran yang tersendiri, yang mana saya rasa mungkin itu dari segi teknikal untuk saya guess lah. Tapi itu yang buat saya macam tertarik nak try LEPAK EXHAUST ni, macam mana dia punya kerja tangan. First kali saya sampai kat sini, okay, daddy dah start macam tanya saya apa yang saya nak cari sebenarnya. Jadi saya tengok kedai ni macam, betul ke kedai exhaust yang macam orang kata sedap, performa okey, bunyi pun okey, ikut customer punya apa yang customer nak kan. Jadi saya tanya satu question je. Saya nak buat exhaust yang mana nak improve dia punya performance. Jadi daripada soalan yang satu soalan tu, explanation yang saya dapat detail, sampaikan saya tak boleh nak cakap apa dah. Okey. Inilah kedai exhaust yang saya cari sebelum ni. Jadi satu soalan saja, dia punya jawapan tu complete 100%. Axia ni macam kita tahulah 1.0, apa yang kita nak expect dengan 1.0. Tapi daripada yang saya tengok daripada YouTube apa semua, exhaust tu main peranan yang penting. Tapi kena cari orang yang betul untuk buat exhaust. Trigger saya untuk cari orang yang boleh katakan profesional lah, profesional untuk buat exhaust tu. Macam saya lebihkan performance, tapi dalam masa yang sama bila dah ada performance tu, mestilah ada bunyi sikit yang kita nak lah kan. Tapi dengan explanation yang saya dapat, performance ada skill tersendiri untuk kita buat, dan untuk keluarkan bunyi tu boleh ikut kita rasa customer nak bunyi bass ke, bunyi perang ke, bunyi dandut ke, itu pulang lah masing-masing. Saya stay daripada sini, daripada start dia dismantle exhaust lama, original, sampailah complete exhaust system, full exhaust system tu. Jadi daripada hasil kerja tangan tu, memang tak boleh dikatakan apalah. 100% memang dia ukur dengan teliti, welding yang orang kata apa, professional, dan ukuran-ukuran yang tersendiri, custom. Yang mana benda tu sebenarnya boleh mendatangkan satu performance yang lain macam. Dari segi harga ya, honestly saya cakap lah, saya dah survey beberapa kedai exhaust yang mana daripada club tu sendiri, daripada Axia punya owner, dia recommend sana dan sini. Jadi saya dah pergi beberapa kedai exhaust dan dia punya harga boleh tahan lah. Jadi saya expect itulah harga yang saya dapat dekat LEPAK EXHAUST. Tapi apabila saya tanya dan saya bagi tahu ini yang saya nak,
dan harga yang dia berikan kepada saya memang cukup-cukup, macam nak cakap, cukup memuaskan dengan hasil kerja yang macam tu detail. Saya actually tak hardcore untuk modification, jadi saya tak pergi kepada engine lah. Tapi mostly untuk makeup lah. Jadi mungkin selepas ni, selepas saya dapat performance saya nak, so saya lebih kepada customkan makeup-makeup yang lain, fender ke body kit ke apa semua itu je. Kepada yang di luar sana yang mencari dan tertanya-tanya di manakah tempat yang sesuai untuk buat exhaust memenuhi cita rasa customer dengan hasil kerja tangan yang bagus, saya rasa LEPAK EXHAUST lah dia punya tempat ataupun dia punya jawapan yang sesuai. Bersama kami di LEPAK EXHAUST. Itu yang terbaik.
padu. Ini macam pickup macam mana bang? Oh lama. Cepat tu. Bunyi macam mana? Bunyi memang power lah. Bass, relax. Ha? Kat mana kita? Kita dekat mana? Lepak Exhaust. Power lah.